Satu sistem pengedaran benih sah padi dan baja bakal diwujudkan Kementerian Pertanian dan Industri dan Asas Tani dalam usahanya mengelak kelewatan penghantaran bekalan kepada petani. Menterinya Dato' Sri Salahuddin Ayub berkata satu badan tunggal akan dilantik untuk menyelaras pengedaran benih padi sah dan baja dan langkah itu diyakini dapat menyelesaikan masalah kelewatan sebelum ini. Sebelum ni kita hanya bergantung kepada pembekal-pembekal yang kita berikan kontrak. Kita dah beri tender, kita buat open tender dan kita berikan mereka tender untuk membekalkan mereka zon-zon yang telah kita tetapkan. Nampaknya ada sedikit masalah di hujung itu, ya. Kadang-kadang mereka mengadu mereka tak cukup kuota ataupun mereka telah menghabiskan kuota tu, kuota untuk setahun, setengah tahun dah habis. Nah, ini yang saya sedang lihat untuk selesaikan isu ini. Beliau bercakap kepada pemberita selepas majlis penyampaian bantuan tabung bencana tanaman padi akibat taufan lekima di Kodiang, Kedah. Hadir sama Menteri Besar Kedah, Datuk Seri Utama Mukhris Tun Mahathir. Seramai 2,152 orang petani di kawasan Mada menerima peruntukan bantuan tersebut yang keseluruhannya berjumlah RM3.364 juta. Taufan lekima yang melanda pada Ogos tahun lalu menyebabkan kawasan tanaman padi mereka rosak. Malah terdapat juga kejadian kediaman mereka rosak.